Okay, hai. Assalamualaikum. So, kali ni aku nak cuba main game ni, War Robots Remaster. Okay, so wow. Tengok apa dia. Game ni boleh tahan juga. Wah, nak bayar pula. Tak payah. Alah, Elan pula. Tak nak. Apa ni? Wow. Anniversary War Robot ke-7. Okay, ambil. Okay. Wow. Best. Ada 100 je. Ambil ke? Ambil lah. Alamak. Okey, yang ni. Sini. Alah, tengah lah mas. Alah. Okeylah, cukup. Apa ni? Wow. Okey. Okey. Best lah muzik dia. Muzik dia best. Operation. Apa dia? Kita pergi battle je lah. So, try quit match. Okay. Okay. So, dah start. Okay. Dah buat so. Baik. Okay, try Griffin je. Apa so? So tugas dia untuk salah pula. Untuk dapatkan seberapa banyak dia punya pillar ke apa tah. Tu yang warna putih tu. Wih, panas ni ni. Dia tak serang tu dah rasa nervous dah. Okay, dah nampak dah sana. Okay. Okay, kena. Okay, serang atas. Tembak je. Salah. Ni serangan dari jauh. Ah, tak menjadi ah. Okey. Sang dia jauh dulu. Oi, kebal lah. Datanglah gua ni. Wah, lama dia terjun. Okey. Okey. Nak terjun ke? Terjun. Bahaya ni. Lompat. Okay. Aku main, kalau main game ni kan apa so. Serius lah. Aku punya team dah tinggal 3. 2 dah mati. Alamak. Alamak. Okay. Mati. Okay. Apa tu kat situ?
Okay, pillar ni aku rembat. So, check yang sini. Oi. Oh. Oh, alamak. Alamak. Alamak, alamak, alamak. Alah. Tadi tu rupanya dia punya portal lah. Alai. Okay, bagi situ. David Yas pula. Harap-harap power lah. Okay. Boy current terus. Eh. Asal lambat sangat gerak ni. Okay. Hampir-hampir. Eh, oh ada geng situ. Alah, aku punya ni. Hai. Okay, baik Karen. Tolong, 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 tolong. Aku punya peluru tak ada pula. Okay. Eh, kesian member. Tak perasan pula dekat tepi. Okay, okay, okay. Nervous tu. Eh, berani dia pergi seorang. Woi, dia punya kita. Ni dah kena kontrol dia ni. Okay, okay, okay. Go, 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 go. Okay. Alah, yang ni duduk depan dia pula. Jangan duduk depan, aduh. Tamak lah tu. Okay, serang, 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 serang. Okay, kita dah dapat kontrol. Alah, yang duduk depan pula. Yang duduk, alah. Okay, peluru habis, peluru habis. Psikologi, psikologi. Woi. Okay, serang dia. Tolong, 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 tolong. Alah, habis blue pula. Lagi, lagi, lagi. Alah. Macam kalah je. Kalah. Eh. Hei. Aduhai. Tak apa, tak apa, tak apa. Ganger kita upgrade dulu apa yang patut. So yang ni kita boleh upgrade kot. 5 minit. Speed up. Speed up lah. Tak apa, AU banyak lagi. Okey, ini sejam 25 pakai. Okey, 200k. Okey, so tak nak pakai dah. Yang ni boleh tahan juga ni. So, kat upgrade tengok. Woi, 1,000,000. Apa ni? Kirin. Boleh cat je. Tak ya. Okey. Lagi better lah. Operation. Collect all. Okey. Kita berobot eh. Oh lah, 5,000 dah. Kotak apa ni? Wow. Okey.
operation. Alah, kena bayar pula. Tak payah. So kita pergi perang dulu. Free for all. Free for all ni macam yang tu solo. Yang tu single attack. So kita main team dulu. Alah, tak ada ni pula. Tak ada player lah. Alamak. Ke tak ada orang main? Okay. So kat sini rasa nervous. Nak pakai Griffin lah. Okay. So yang ni kena domination. Yang dia punya pillar tu. Alah. Selesa. Mana orang? Alah, seluruhnya. Okey. Eh, terserang ini. Alah, tak kena lah. Sangat bahaya ni aku solo kat sini ni. Alah. Kenapa dia tak pergi kontrol benda tu? Alah, slownya. Eh. Serius ada tembak. Ah, aku nak pergi, bawa nak pergi. Apa dah. Okay. Dia menyorok lah. Okay. Alah. Serang dia. Kasih mati. Serang dia. Alah, tak ada peluru pula. Okay. Lebih sikit. Okay. Alah. Alamak. Duduk sini je. Alah, tak ada peluru pula. Okay. Okay. Cover. Alah. Tak perlu pula. Alah. Okay. Nice. Gosan dulu. Ai. Alah, tak boleh turun pula. Alah, aku dalam keadaan bahaya. Mayday. Alah, kaki rosak pula. Alah, kaki patah. Kaki hancur. Alah. Tengok. Try pujing pula. Mana orang dia ni? Ai. Okey, tak apa. Pergi sinilah. Korang perang ni lah dulu. Kita tu pergi kat sini dulu. Kita dominate benda ni. Alah. Jatuh ni kan. Cepat. Ada yang serang eh. Okay. So. Mana ni? Alamak, tak kena lah.
Eh. Perisai. Tak kena je. Ha. Alah, tak ada backup lah. Okay. Kaki dah rosak pula. Sekali dia main laser dah. Alah. Lagilah. Come on. Ah, kaki rosak lah pula. Alah, susah sini kan. Banyak, banyak terlindung. Kenapa dia tak datang sini? Okay. Alah. Okay. Alah, ada yang serang pula dah dari tepi. Siapa serang ni? Eh? Alah, tak kena pula. Apa sah korang berkumpul kat sini? Pergilah sana. Alah. Alah, tak nampak. Alah. Korang ni. Okay. Jom saw. Okay. Alamak, alamak, alamak. Eh. Ada pelindung dalam ni. Alah, alah. Eh, tak ada lah. Okay, okay, okay. Tak nampak pun. Duduk belakang tiang lah. Okay, okay, ada perisai. Alah. Alah, mangkuk ni. Aku tak nampak lah, aku. Eh. Ya Allah. Eh. Ya Allah. Eh, duduk depan aku. Eh. Mati dah ni. Kaki dah rosak dah. Cakap dah. Okay. Last dah ni. Aduh, biar aku main single lah kalau macam ni. Okay. Woi. Kenapa aku punya robot kecil? Mana dia? Tak nampak lah. Tak kena pula. Ya Allah, peluh habis pula dah. Asal peluh aku sikit je. Alahai. Lagi. Eh, takkan aku seorang je tinggal. Eh. Eh. Alah, asyik kalah je ni. Titan. Oh. Okay. Eh, ada belakang eh. Oh. Masuk untuk balas dendam. Asal tak kena? Tak memberi kesan lah. Langsung tak beri kesan. Alah. Ah, tembakan rambang.
Alah. Beacon, beacon. Nah, yang putih tu beacon nama dia. Team. Apa dah? Nombor 3 dah. Upgrade ni lah. 3 juta. Alah, tak cukup, tak cukup duit lah pula. Griffin. 3 juta. Alamak, aku dah membazir dia ni. Okay, Pujing. Okay, 800k. Boleh. Tu jam. Okay. Apa ni? PT25. Okay. Alah, tinggal 7 je PT. Point tinggal sikit je. Okay. Collect all. Okay, dapat balik. Okay. Get. Okay. Ini apa lagi ni? Clan. Alamak, tak ada clan lah. Apa ni? Oh, kena bayar. Woi, berapa tadi? Wih, serius lah. Sampai 230 lebih. 400. Dekat 500 pun ada. Puh. Operation. Unlock. Alah, kena bayar pula operation. B. Play all. Okay. VIP. 12 jam. Okay. So, boleh dapat VIP 12 jam. Operation. Baik, tak dapat pula. Operation pass. Alah, tak dapat juga. Okay, tadi battle. Quick match. Free for all. Quick match lah. Ni apa ni? Activate 30 minit. Okay, boleh. Free for all. Okay. Terima kasih seorang pula. Yeah, yeah. Ah, lambat lah. The fighter you your clan's rank, the more clan requests appear. Bagi yang kuat terus lah. Okay. So yang ni bebas untuk. Okay, kat sini punya. Okay, so dekat bandar ni okay sikit. Oh. Oi, tak kena lah. Tak boleh, tak boleh. Bugi peluru. Dah lah lambat nak refill. Okay. Alah, tak kena pula. Alah. Ui, laju lah. Okay. Serangnya tu. Backup, backup, backup. Mayday, mayday, mayday. Alah, tak ada peluru. Alah, habis peluru. Alah, alah, alah. Alah, alah, alah. Okay, okay. Okay. Alah. Dia bawa game pula.
Alamak, tak boleh lagi. Tak boleh lagi, tak boleh lagi. Yalah. Ah. Huh. Alamak. Alamak, ada laser, ada laser. Perlu berpandu. Alah, dia dah rebut bacon. Bacon, bacon. Yes. Good, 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 good. Rampas balik, rampas balik. Alah, peluru nak habis, peluru nak habis. Fast, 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 fast. Wow, power lah brother tu. Dia sambil dia terbang tu. Okay, sikit lagi, sikit lagi. Okay, tak ada lah. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up. Wait, come on, alamak, alamak. Ah sudah, ah sudah diserang aku dah. Kaki dah wasak dah. Alah. Pakai Detroit pula. Oh, dia pakai perisai. Griffin ni tak power dah. Alhamdulillah. Tak ada peluru dah. Ah, pernah tembak sikit. Okey. Ah, tak kena. Ramai sangat oh. Backup, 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 backup. Tembak, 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 tembak. Alah, habis peluru. Alamak, alamak. Oish, sebab tak kena. Oi. Eh, Griffin kau tak boleh lompat eh? Okay. Alah. Dia lindung pula. Ah, sudah. Megatron pula datang. Okay. Come on, come on. Serang Megatron. Alah. Okay. Taulah aku kecil. Alah. Nak pergi ni. Penuh. Alah, peluru kecil. Tak menjejaskan langsung. Alah, sudah. Alah, sudah. Peluru pandu datang. Eh. Oh, sini ada seko lagi. Alamak, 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 alamak. Mede, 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 mede. Tak ada peluru. Alah. Ah, sudah. Ah, sudah. Ah, sudah. Ya Allah, tak nampak. Alah. Alah. Ah, sudah. Mati dah. Hei.
Jauh pula nak pergi. Yes. Ni, oh, ni geng kita. Come on. Satu lagi, satu lagi. Satu lagi kita menang. Alamak. Megatron kat situ dah. Alah. Ah, berhabis peluru. Okey, peluru pandu. Alah, dia lari pula. Ah, lompatlah. Lompat dia. Ah, tak kena pula. Come on, geng, come on, geng. Aku nak serang Deceptic, nak serang Megatron ni. Okey, alah. Pandai dia gabur. Alah, tak bateri pula. Eh, bateri tak ada peluru pula. Lompat. Biarlah aku berkorban. Alamak, alamak. Asal tak serang orang tu? Serang aku pula. Ah, kaki rosak, kaki rosak. Okay, Titan pula. Dah lambat lagi nak sampai ni. Kau bunuh aku tadi ya. Alamak. Alamak, dia marah. Dia marah, dia marah. Cepat. Go, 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 go. Alah. Yes. Akhirnya menang juga. Dua je aku kill tadi. Tengok team. Mana pak? Kedudukan tempat kedua. Clan tak ada. Tengok apa ada. Apa ni? Back dulu. Speed up berapa ni? Itu satu PT. Eh, oh dia tak bagi eh. Pembelas. Eh, bit point dah sikit dah ni. Eh, biarlah. Okay lah, better lah. Jangan buang masa. Okay, sama macam tadi juga. Try yang kecil dulu. Nanti kita balik dendam yang besar. Macam tu. Okay, go. Berani dia bunuh yang kecil, kita bawa robot besar. Dah sampai dah. Tembakan pertama dah berbunyi. Alamak. Eh, tak nampak pula. Mana, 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 mana. Oh, begitu sengit ni. Oi. Tak nampak pun. Ah, sudah.
Mana ni tak nampak eh? Alah. Dia serang kecil serius lah. Malu lah roh besar serang kecil. Alah. Kunci siapa? Alah. Okay. Mana ni? Alah, dia punya tempat ni bersimbang siu lah. Tak nampak. Wih. Oh, tu kereta kecil je. Bas pun kecil. Okay, okay. Siapa pula pergi cover? Aduh. Siapa pula pergi lindung ni? Okay, dah dapat 2. Hampir dapat 3. Tunggu, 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 tunggu. Jangan bagi dia kampas balik. Alah, selulah binatang ni. Alah. Bila masa pula aku ambil robot ni? Selu jalan dia. Okay, alah. Tak nampak. Woi, woi, dia lompat. Dia ambil lompat macam tu, bang. Alah, kaki. Ulang balik. So, mana pergi ni? Okay, 2 lagi. Aku tak bunuh seekor lagi robot ni. Jatuh reputasi ni nanti. Okay, dah setengah jam dah. Mana orang? Hei. Okey. Serang dari atas. Yes. Mana lagi ni? Oh, okey, okey, bawah ni ada. Okey. Okay. Yes, serang dia tak berhenti. Go, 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 go. Jangan kalah, jangan kalah, jangan putus asa. Alamak, temi again dah mati. Ya Allah, dia blue pula. Okay, alamak, alamak. Alah, sikit je. Alah. Satu lagi. Satu bacon lagi, kita menang. Okay. Mak dia dah rampas lagi, kita punya bacon. Bacon, bacon. Serius lah, habis peru. Reload, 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 reload. Alah. Tak apa, tak apa, tak apa. Sikit lagi, sikit lagi. 2-3 kali serang mati ni. Oh, dia punya muzik kan. Epic sangat.
je lagi. Okay. Kena tak tu? Asal aku tak gerak? Hai, asal sangkut ni? Ya Allah, asal slow sangat ni gerak ni. Alah. Yes. Asal slow sangat robot aku ni. Tak makan nasi lagi ke? Sikit sikit lagi. Sikit. Alamak, robot aku nak mati dah. Hai. Apa yang selaya? Bunuh diri ke? Serius lah. Okay. Terbang lah kau sana. Asal slow sangat robot aku ni. Mati kau. Yes. Yes. Dua kill. Wih, sudah sah. Aku dah bawa sekali. Alahai. Speed up berapa ni? 116. Okay. Sekejap lagi. So, VTS ni okay juga. 1 million. Okay. 1.5. Bergerak robot ke? Ini lah. Okay. 1, 2, 4. Okay. Tak cukup lah. Alah. Okay. 40K. Okey, cantik. Back rush pula. Okey, minum air dulu. Dagu panas tu. Main robot. Macam biasalah kita bagi robot kecil tu. Ya ni tak boleh jarak jauh lah. Biarpun kecil tapi berani. Alamak, ada laser pula. Tempat ni tak best tu. Dia terlalu terbuka. Oh, yang tu dah. Invisible. Alah, tak kena. Dia kat atas. Hatilah ni. Dia visible tu. Hatilah nak.
Tak lagi. Alah. Okay, dia pula bagi witi lah sebab. Balas dendam. Berani eh. Eh, tak kena. Alah, dia invisible pula. Alah, ambil peluru pula. Okay. Susah dia ada invisible. Tengok. Okay. Tembak dari atas. Eh, dah tak ada lah. Okay. Muzik macam ni seram. Okay, kena. Tunggu dia datang. Hai. Alamak, geng kita mati dah. Oi. Kenapa tak kena? Okay. Alah, jauh sangat. Alah. Terjun. Alah, dia main geng. Aduh, mede. Ah. Damn. Pujing pula. Langsung. Eh. Alah. Weh. Tengok siapa mati dulu. Alamat. Alah. Kalah ni. Dah 5 dia kontrol bacon. Aduh. Serius lah. Aduhai. Ah, kalah. Tak sempat nak bunuh. Aduh. Okay, tengok team. Nombor 3. Yang lain semua tak guna. Aduh. Speed up 11. Okay lah. Alamak, habis dah EG. Okay. Ni apa ni?
Okey, dapat gol. Tak ada lagi lah. Black market. Ada kunci, ada AU 10. Alamak. Menguji semua ni. Okay. Titan tak siap lagi. Apa dah Titan ni? Lambat lah. Kalau guna Destroy, rugi. So, aku nak guna Griffin dulu. Sebab nanti rugi. Kesilapan dah dia buat tadi. Jangan tembak lagi. Simpan dulu tu. Bukan kena pun. Okay, go. Ui, lebat ni. Alah, noob sangat dia ni. Lagi. Okay, dia rampas kita punya, kita rampas dia punya pula. Yes. Mati kau di tanganku. Rampas dia sini. Mati sekejap tak? Okay. Yes. Dua lagi. Dah, aku nak pergi rampas tu je. Kita pergi take over Wacon. Go, cepat sikit. Alah. Okay. Sekali serang dia tu. Alah. Susah dah bekil aku kena. Ah. Okay, duduk sini. Ketias pula. Alah, rugi dulu. Come on, cover, backup. Dia terbang pula. Mulai sikit lagi. Yes. Kaki dah rosak dia ni. Okay.
Ah, kaki dah rosak pula. Macam kalah. Alah. Tak apa. Titan, go. Sudah terlambat untuk menyesal. Serang lagi, serang lagi. Nak kau tembak aku kenapa? Ya Allah. Eh. Sikit lagi. Ah, apa dah? Last. Mati ni matilah. Eh, selesai. Timbu-timbu duduk depan yang besar. Aduh. Kalah ni. Eh, 3-3 tinggal. Oh, dia 4. Alah. Tengok, seku-seku mati. Okey. Ada apa menang eh? Satu lagi. Dapat satu lagi menang lah. 3 minit je lagi, cepat. Satu lagi. Alah. Alah. Mati pula. Oh, yang ni dahsyat. Oh. Siap ada. Ada kapal terbang ikut. Dia ada drone. Kau terbang pula. Okay, yes. Sikit lagi, sikit lagi. Mana ni? Mana ni? Bola sikit lagi. Wuh, kena rampas balik. Suspend tu. Main. Okay. 2.5 lagi. Teruskan perjuanganmu. Satu lagi. Oh, dekat sini. Ni orang dia. Ah. Hancur. Hahaha. Ada harapan, ada harapan. Dia seko je tinggal tu. Serang cepat. Seko je tu. Apa lagi? Apa yang kau tunggu? Alamak, dia ada ekor hidup lah. Okay, 2 minit je lagi. Tak apa, kita tunggu sebelum ke war yang seterusnya. Okay. Menang.